Kerajaan perlu fokus kepada langkah mitigasi atau mengurangkan impak kepada kehidupan rakyat dan sistem kesihatan sebaik saja Malaysia memasuki fasa endemik dengan COVID-19. Bagi tujuan itu, Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia Datuk Dr. Zainal Arifin Omar berpandangan satu sistem pengawasan perlu diwujudkan bagi memantau situasi. Taktik licik skamer guna pelbagai alasan untuk menipu pembeli dalam talian. Antaranya dikuarantin akibat dijangkiti COVID-19 yang menyebabkan beberapa orang mangsa alami kerugian beribu-ribu ringgit. Jago lontar peluru Paralimpik Negara Muhammad Ziad Zulkifli belum dapat menerima hakikat pingat emas kategori F20 dibatalkan ekoran isu courtroom. Atlet berusia 31 tahun itu akan pulang ke tanah air hari ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.